Selepas kawasan Jambus, terdapat deretan kedai-kedai yang telah membesuai menjadi kafe, pusat jualan cendahati serta internet kafe untuk kemudahan para pelancong. Di sebelah kiri sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual berbagai barangan cendahati dan barangan antik. Right beside Federal Mall, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and souvenir shop, and even a cafe for the benefit of the tourists. To the left of the river is the Baba and Nyonya village. Here you will find many shops selling various souvenirs and decorations. Di sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan ialah Padang Miru. Padang Miru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Hang Jebat, Jalan Laksmana, Jalan Putaraya, Jalan Bandar Khabar dan Kampung Jawa. Di kawasan ini juga para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok Melaka. Having passed the row of shop houses in the Jasmine, we have come to Padang Miru, which is on your right. Padang Miru is a meeting point of several roads such as Jalan Hang Jebat, Jalan Laksmana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Khabar, and Kampung Jawa. Here you can find the Melaka Street. Di sebelah kiri terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan mural yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya Malaysia. Para pengunjung juga boleh melihat deretan rumah kedai yang telah diubah tuai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini. The row of shop houses have been remodeled to face the river, thus beautifying the landscape. You can see on the buildings on your left, beautiful mural was painted by the local culture students in collaboration with Ministry of Tourism, Arts and Culture Malaysia. Each mural portrays the diversity of races and cultures in Malaysia. Di sebelah kiri sungai, di sebalik deretan kedai, terletaknya Masjid Kampung Hulu. Masjid ini adalah antara masjid terawal di negeri Melaka dan tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728. Pada tahun 1892, struktur bangunan masjid telah diubah dan diperkukuhkan lagi dengan batu bata. Seni bina masjid ini adalah kombinasi pengaruh dari gugusan Kepulauan Melayu Sumatera dan China. Behind the rows of shoplands on the left is the Masjid Kampung Hulu, or the Kampung Hulu Mosque. This mosque was built in 1722 and is one of the oldest mosques built in Melaka. It is also one of the oldest mosques in Malaysia. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated and reinforced. The architecture of the mosque features the combination of influence from China and throughout the Malay archipelago. Sebelum melepasi jabatan Hang Tuah, di sebelah kanan ialah pasar terawal Bandar Melaka yang dikenali sebagai Kampung Jawa. Ia telah beroperasi dari tahun 1940 hingga 1960 dan bersebelahannya pula adalah kawasan Riadah yang telah dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai Air Pancut Bertirama. On the right side, state government has built a recreational area that features a resonant water fountain. During night time, visitors can enjoy the spectacular light, water and musical display. Beside this recreational area is one of the earliest marketplaces known as Kampung Jawa. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats would walk here daily, supplying fresh fish to the market stalls. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai Jambatan Hang Tuah. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan pada waktu malam. In front of the view, there's a bridge known as Hang Tuah Bridge. This bridge has been decorated with colorful lights to brighten the riverside and give a beautiful view at night.
selepas melepasi jambatan Hang Tuah. Di sebelah kiri ini terletak Dewan Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan pemampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Mall. After the Hang Tuah Bridge, on the left is Hang Tuah Hall. Long before, Hang Tuah Hall was used as a session hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has gone an extensive development and is now known as Hang Tuah Mall. Opposite Hang Tuah Hall, you will find an old cinema, the famous Cathay Cinema. This cinema operated from 1960s to 1990. Now the cinema has been converted to a local hall called Panggung Bangsawan. Jalan Tun Ali di sebelah kiri sungai ini dahulunya ialah tapak lama hentian Bak Express yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan Taman Tema. Tiga tarikan utama di Taman Tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river is Jalan Tun Ali. This area was utilized as the interstate bus terminal before it was shifted to Melaka Central in 2008. Today, this area has been converted into Among the attractions are the Ferris Wheel, Pirate Ship, and Hang Tuah. Di sebelah kanan sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan ini telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini memandangkan ianya membantu menghalang pasukan tebing sungai dari melaju. On the right side of the river, you can see the grouping of mangrove trees. This area is a natural habitat for the species. Therefore, the state government has taken the initiative to preserve the trees as they help to prevent erosion of the riverbank. Bersebelahan Taman Tema terdapat Kampung Morton, terletaknya pasar besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru iaitu di Bacang. Para pengunjung sekalian, di sebelah kiri sungai ini juga terletaknya Rumah Melayu Asal. Rumah Melayu Asal ini dibina dengan berkonsepkan limas pada tahun 1922. Salah satu keunikan rumah ini ialah separuh pembinaannya yang tidak menggunakan paku, tetapi patah dan boleh dialihkan pada bila-bila masa dan lantainya diperbuat daripada batang nilo. Ladies and gentlemen, on your left you will find the authentic Melaka Melayu traditional house, which was built during 1960s. One of the main features of this house is that it was partially built with wooden deck and no electricity. Interesting, isn't it? Tidak berapa jauh dari rumah limas terletak rumah Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persendirian oleh pemiliknya, Datuk Haji Hashim bin Datuk Demang Haji Abu Ghani. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perahu dan berbagai jenis senjata lama. Maksud adalah percuma. On your left, you will see a house. Kita makan dulu.
Kampung ini telah wujud sejak awal tahun 1920 dan diberi nama Chapter Mountain bersempena dengan nama Pesuruh Jaya Tanah pada masa itu iaitu J.F. Mountain. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab untuk memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka ke perkampungan ini, yang mana tapak kampung Mountain dahulunya adalah satu kawasan baik. Menurut sejarah, kaum lelaki kampung ini bekerja sebagai menadir, iaitu orang yang mengendalikan perahu kecil atau nadir bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkang, manakala kaum wanita muda menyiat daun pucuk nipang. Kini, Kampung Mountain juga dikenali sebagai Museum Hidup, yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengekalkan cara hidup tradisi serta reka bentuk rumah seperti asal. Segala kerja pemeliharaan dan pemuliharaan rumah-rumah tradisional ini ditanggung oleh pihak kerajaan negeri. Today, Kampung Mountain is known as one of the historical assets the state government, Di sebelah harapan kanan adalah sebuah jeti Melaka River Cruise yang pertama dikenali sebagai jeti Taman Rempah. Jeti ini telah beroperasi pada tahun 2005. Pada ketika dahulu, ianya dikenali sebagai pengkalan lama atau Old Port. On the right side of the river is the Taman Rempah Jetty. This is the first jetty of Melaka River Cruise, operated in 2005. Before that, Taman Rempah, known as the Old Port, took up the cruise. Sekarang kita akan berpatah balik ke jeti dataran muara Sungai Melaka. Ladies and gentlemen, now we'll be heading back to the ice. We go back, I guess. Sit down.